Papa ajak pergi Jepun. Mak nak pergi Jepun. Tapi plan setahun lah. Jumpa ni tunggu kucing. Tunggu kucing dengan anjing. Apa kan nama anjing setia tu? Scott. Scott. Ukraine. Ukraine nabi gaduh-gaduh kat sama Rusia kah? Ha. Gaji tu. Abi Malaysia bunga api tak ada. Di satu Ogos. Kita di sana apa? Bumbang, bumbung. Suasana hari raya. Kalau di mana berada. Ini berapa ada di mana? Mengaruh kan? Pasal Rusia aman. Mungkin ada macam ketupat. Tak pergi Palestin lah. Asin tak ada, dia serampang je. Tak tahu bangunan rumput itu je. Dia cerah sikit, ada bumbung-bumbung.